Untuk makluman yang berhormat, kerajaan melalui Kementerian Pengenalan Laut Bandar telah memperuntukkan sebanyak 4.8 bilion ataupun 19% di dalam rancangan Malaysia ke-11 bagi pelaksanaan pembangunan infrastruktur di Negeri Sabah, termasuklah program bekalan air luar bandar, program bekalan elektrik luar bandar dan program jalan luar bandar. Untuk Parlimen Kinabatangan, sebanyak 16 projek yang sedang dan akan dilaksanakan dengan kos sebanyak 148 juta. Untuk makluman yang berhormat juga, Dasar Pembangunan Luar Bandar 2019-2030 telah merumuskan hasrat kerajaan untuk memastikan masyarakat luar bandar yang sejahtera dalam pelbagai aspek kehidupan meliputi sosial, ekonomi, budaya dan persekitaran. KPKT telah mengeluarkan surat arahan. Kita telah mengeluarkan surat arahan kepada semua PBT bagi memaklumkan kepada semua kerajaan negeri untuk mengenal pasti premis khas penjualan arak dan meningkatkan kuasaan penjualan arak bagi menangani kesan negatif minum arak kepada masyarakat setempat. Saya yakin bahawa oleh kerana kesan daripada mabuk ini menyebabkan berbagai-bagai insiden yang menimpa rakyat, umpamanya kemalangan jalan raya yang melibatkan pemandu di bawah pengaruh alkohol ini. Kalau kita lihat daripada tahun 2015 hingga 2020, nampak tren peningkatan. Saya yakin bahawa kerajaan melihat ini serius dan saya percaya kita akan melihat apakah mungkin satu pandangan yang cukup baik untuk kita menubuhkan satu jawatan pekerja khas bagi memastikan bahawa penyebaran ataupun penglibatan pengambilan arak ini perlu diberikan perhatian serius. Saya percaya dan saya yakin dan saya juga bersetuju supaya Siti tidak boleh membenarkan minuman arak secara terbuka di kawasan-kawasan awam. Terima kasih. Bukan sewenang-wenangnya kita nak memberikan kewarganegaraan kepada setiap kanak-kanak yang lahir di dalam negara kita. Kalau ada permohonan yang lengkap, kita akan siasat, kita akan proses, insyaAllah kita akan memberikan sijil kewarganegaraan kepada kanak-kanak ini. Ini adalah untuk kita memastikan negara kita selamat, negara kita makmur, negara kita tenteram.